Mari kita lihat pada contoh soalan. Sini terdapat 3 eksperimen yang dijalankan untuk mengkaji kadar tidak balas antara asid dengan logam magnesium. Eksperimen 1, magnesium berlebihan dan 50 cm asid hidroklorik bersamaan 0.5 mol. Dengan menggunakan suhu 40. Bagi eksperimen kedua, menggunakan bahan yang sama dengan suhu 50. Manakala eksperimen ketiga menggunakan bahan yang sama juga tetapi ditambah dengan 5 titik larutan cuprum 2 sulfate dengan suhu 50. Okay. A. Lakarkan graf jumlah isi padu gas melawan masa bagi eksperimen 1, 2 dan 3. Kita perlulah mencari bilangan mol dia dengan menggunakan formula N sama dengan MV bahagi 1000. Jadi bagi eksperimen pertama, bagi eksperimen pertama, kita menggunakan N sama dengan MV bahagi 1000 untuk mendapatkan bilangan mol dia. N bersamaan dengan jumlah, manakala V bersamaan dengan volume. Jumlah bagi bahan eksperimen pertama ialah 50 darab dengan 0.5 bahagi 1000 bersamaan dengan 0.025 mol. Memandangkan tiga-tiga eksperimen ni menggunakan jumlah dan volume yang sama, maka jawab bilangan mol mereka pun sama. Okay. Mula-mula kita lakarkan graf bagi eksperimen pertama dan kedua. Antara dua eksperimen ni, eksperimen kedua menggunakan kadar tidak balas yang lebih tinggi kerana menggunakan suhu yang tinggi, iaitu sebanyak 50. Jadi graf dia akan berada di atas. Manakala bagi eksperimen pertama menggunakan suhu sebanyak 40, maka dia lebih tindak balas ni lebih rendah daripada eksperimen kedua. Jadi ia eksperimen graf bagi eksperimen pertama akan terletak di bawah eksperimen kedua. Untuk eksperimen ketiga, ia menggunakan bahan dan suhu yang sama. Tetapi menggunakan 5 titik larutan cuprum 2 sulfat. Di mana ia merupakan mangking. Jadi eksperimen 3 ni, kadar tindak balasnya lebih tinggi kerana menggunakan mangking.
Jadi graf bagi eksperimen ketiga atas daripada eksperimen kedua. Perlu diingatkan hujung graf ni mestilah bersambung kerana mereka mempunyai bilangan mol yang sama, iaitu sebanyak 0.025. Boleh saya juga ni, betul enggak? Ya. Kita kemana?